Puedo hacer ejercicio. Ay, salam alaikum. Kembali ke Nula Channel. Okay, kali ni kita nak makan KFC, Nyonya. Ni ada texture dia. Okay, tak berbuang masa lagi. Diet ke tu? Aku makan, korang tengok macam ni ha nak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni dia. Sesame ball. Bila kau pecahkan dia, kau nampak macam cecair warna hitam yang kita rasa. Ini dah terkena cheese lah. Memang puas. Nugget. Wow. Nugget KFC kena lah bubur sos. Lagi bergan dia sedap guys. Double. Kita cicah dengan sos. Puati banyak dia punya cheesy wedges. Okay, ni dah close up bila dekat dengan ayam dia. Okay. Mari kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa lima-lima sikit. Pedas tu ada lah. Pedas tu macam sikit sangat. Tapi adalah rasa masam-masam dan masam-masam sikit. Mari. Wow.
Wow. Burger ni zinger biasa, dia tak ada zinger nyonya lagi. Ha. Pas hati cheese. Double sticker. Tak muat mulut. Sepah mulut gas. Mm-hmm.